Alhamdulillah yang dihormati uh, pimpinan masjid yang penuh barakah ini tuan imam tuan bilal ahli kuasa masjid datuk-datuk uh, datin-datin tuan-tuan muslimin dan muslimat tuan-tuan haji puan-puan ajah ibu-ibu ayah-ayah saya yang saya sayangi abang-abang kakak-kakak -abang, serta adik-adik yang saya doakan dan kebaikan sekalian. Syukur kepada Allah Subhanahu dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada kesempatan malam berbagi ini kita duduk dalam satu majlis ilmu untuk kita kongsikan sesuatu mengenai Palestin untuk dan beri kebaikan kepada kita insya-Allah. Okey. Malam ini mengenai Palestin kita boleh bicara daripada seribu satu topik. Tapi saya nak kongsikan tujuh bab saja. Tujuh bab dah. Kan? Baki lagi bab-bab lain, insyaAllah. Kesempatan akan datang. Ataupun tahun depan, insyaAllah. Kan? Okay. Agak bagi. Seribu satu bab kita boleh kongsikan. Okay? Nah, kita, saya nak bicara kepada tujuh bab saja. Mudah-mudahan tujuh bab ni memberi kebaikan kepada kita. Dan beri kefahaman dari sejarah palestin itu sendiri. Okay, bab yang pertama. Bab yang pertama... Palestin sebagai bumi barakah. Okay, kita rujuk ayat yang pertama surah Isra. Allah Subhanahu wa taala menyebut Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina segala puji bagi Allah yang telah mengisrakan hambanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Okey, bab pertama adalah Palestin bumi barakah. Jadi Allah Subhanahu sebut bahawa kami datangkan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa peristiwa Isra dan Mi'raj itu dan kami berkati sekeliling Masjid Aqsa tu. Kami berkati sekeliling Masjid Aqsa. Tonton muslimin muslimat dan rahmat Allah sekalian. Yang pertama sekali, kenapa Allah Subhanahu Wa Taala sebut kami berkati sekeliling Masjid Aqsa ni? Karena tiga sebab. Karena tiga sebab. Yang pertama kerana Masjid Aqsa adalah bumi para nabi. Kan? Bumi para nabi banyak nabi nabi para nabi itu Bahan di badannya berkaitan secara langsung atau tak langsung di bumi Al-Aqsa ni. Langsung sama ada sejarahnya berada di situ. Tak langsung paling kurang bersama-sama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersembahyang bersama-sama ketika peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi Daud alaihi salam di sana, Nabi Sulaiman alaihi salam di sana. Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, Nabi Ibrahim, Nabi Lut alaihi salam, Uh, itu nabi-nabi atau yang rasul-rasul uh, disebut dalam Al-Quran yang tak disebut dalam Al-Quran nabi Yusha bin Nun ataupun nabi Yushua nabi Samuel kan? dan banyak lagi nabi-nabi di sana itu secara secara langsung ini bumi para nabi bumi para anbiya alaihi musallatu wasallam sejak di dulu lagi di dulu lagi sehingga ada kajian menyatakan bahawa dasar-dasar yang dibuat antara Baitul Maqdis dan Masjidil Haram adalah dibuat oleh orang yang sama yaitu Nabi Adam alaihi salam. Dalam Quran Allah sebut bahawa Nabi Ibrahim membangunkan Kaabah. Ha, tetapi yang meletakkan asas kalau sebahagian ahli sirah menyatakan bahawa Nabi Adam alaihi salam. Sebab itu tuan-tuan sekalian ya. Okey. Kaabah, Kaabah eh? dia bukan segi empat tepat. Dia segi empat sama eh? Kaabah Kaabah Mekah kan? kan segi empat sama dia sebenarnya bujur sikit ha, tapi hijir Ismail tu sudah tidak tidak apa tidak maknanya tak di tak dibangus sebab bangunan hijir Ismail tu sebahagian daripada Kaabah sebab itu kalau hari ini kalau kita sembahyang dalam hijir Ismail macam kita sembahyang dalam Kaabah okey skala ini kalau dibesarkan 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 sampai 100 kali besar dia dia sama dia punya struktur tu macam Masjid Aqsa Masjid Aqsa tidak dia tidak apa tidak uh, segi empat uh, tepat dia segi empat sama tuan-tuan sekalian Masjid Aqsa itu kan eh, sama memang sebenarnya dia bukan segi empat sama juga dia ada lebih sikit lebih sikit kan eh? kalau tengok dia punya struktur tu kenapa kenapa sama macam macam satu skala macam kita main ada anak-anak kita beli skala kereta kan 40 kali jadi besar dan sebagainya sebenarnya aksa sama dia punya kedudukan dengan dengan Kaabah kenapa kenapa sama kenapa sini lebih sikit kenapa sini dia dibuat oleh orang yang sama dan tak tahu sebab apa wallahu alam setakat ni saya lah tak jumpa lagi kenapa nabi yang meletakkan batu asas itu sama apa rahsia dia tak tahu yang pasti situ adalah pintu alam ghaib itu yang pasti Masjid aqsa pintu alam ghaib ha? Tiba -tiba dulu lagi saya, saya nanti saya akan cerita insyaAllah sampai akhir zaman ha? peperangan akhir besok orang muslimin dengan dajjal laknatullah ali juga berakhir dekat sekitar Masjid Al-Aqsa itu ha, besok disebut dalam hadis Nabi Masjid Al-Aqsa itu Ardul Mahsyar Wal Mansyar tempat mula-mula dikoyakkan dimensi alam ini untuk dijadikan hari kiamat bermula daripada Masjid Al-Aqsa dan nah, alam ni banyak dimensi, dikoyakkan dimensi ini untuk untuk kita sampai ke alam alam akhirat besok bermula daripada Masjid Aqsa, Abdaz Aqsa, Ardul An, Ardul Mahsyar wal Mahsyar. Ah ha, ini berkaitan dengan Nabi. Maka Allah sebut kami berkati di sekeliling dia. Yang keduanya kenapa? Yang keduanya kerana banyaknya makam orang-orang soleh sekitar Masjid Aqsa tu. Oh, orang soleh banyak tuan-tuan sekitar Masjid Aqsa. Daripada dulu lagi. Daripada dulu lagi. Orang-orang eh, soleh berada di situ para wali-wali. Kalau kita baca lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan uh, wali ni dia ada organisasi dia. Dia ada dia punya struktur organisasi dia. Kan? Wali Abdal dari Syam. Wali Abdal ni bilangannya 40 orang. Mati seorang ada ganti dengan seorang lagi. Kan kemudian di bawah wali wali Abdal ni dia ada dipanggil sebagai wali wali Nujaba. Wali Nujaba lebih lebih banyak lagi. Kan di bawah wali Nujaba wali Asaib. Di bawah wali asaib barulah wali-wali yang ada selain di, di, maknanya disebut sebagai wali asaib. Sampai kat, dekat negara kita pun ada Tuan -tuan. Cuma kita tahu ataupun tak tahu, kenal atau pun tak kenal saja. Wali-wali ni ini eh. Ni selain kalau kita nak perempuan wali nikah lah selain tu eh. Ha, ni, ni wali sungguh wali ni. ada <laughs> ha, dia ada punya ada gelas asasi Dan dekat Al-Aqsa memang bumi para wali tuan-tuan eh. hingga dalam Masjid Aqsa tu ada ruangan dipanggil sebagai uh, makam arba'in makam di tempat arba'in ni para wali arba'in ni 40 mengikut imam satu mazhab aqsa dekat sini tempat 40 wali abdal bersidang saya tanya dia imam ni yang tak nampak ke, ke yang gaib-gaib ke yang nampak yang zahir yang zahir setahun sekali dia akan bersidang dekat sini wali abdal itu dan pengalaman saya bawa, bawa jemaah kan ni hampir uh, bulan 2 minggu, minggu, lagi rombongan ke 44. Memang tuan-tuan sekalian eh? Dalam 44 rombongan yang saya bawa Dalam 17 rombongan dapat rezeki Dapat rezeki Kita pun tak tahu kan? Saya memang bawa orang Tidur dekat masjid sekitar Masjid Aqsa Tiap-tiap malam biqiyamul lail Ada dapat Quran lama 300-400 tahun kan? Ada yang dapat pedang Pedang daripada zaman Tentera Salib tu lah. And, ada yang dapat amalan-amalan perubatan Islam. Ha. Perubatan Islam tak, tidak semestinya di, diberi pada para ustaz. Sebab kita hidup ni dengan tanggungjawab, dengan tugasan. Ustaz-ustaz bila nak mengubat orang tentang silan? Kan? Kalau kuliah katakan, kalau forum macam saya, kalau forum habis pukul 12 malam. Pagi esok ada kuliah subuh. Bila nak mengubat orang bilanya? Kadang, -kadang ilmu perubatan Islam dia bagi kepada orang biasa saja. Tapi yang baik, yang jaga solat. betul? tu kadang-kadang kita tahu, eh, dia latar belakang bukan ustaz. Tapi mengubat orang. Rezeki. Kan? Ada jemaah saya yang dapat ilmu perubatan Islam. Baca kat air macam ni, baca kat madu macam ni. Ha? Dan ada yang berubat pun ada. Rezeki, tuan-tuan Itu memang pelik lah kat sana. Ada yang tiba-tiba sini, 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 sini. Aku betulkan bacaan Quran kau. Kau baca Fatihah, baca ini, baca ini. Ha? Tahu tak perbezaan di antara kau punya kat Malaysia, Kiraan kau, kiraan asim. Daripada riwayat Tayyibah dan Syatibi. Syatibi dengan Tayyibah bezanya 14 bacaan. Sini, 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 sini balik dan mengajar Quran mana dia. Kan ada perbezaan seperti dia dapat ilmu Quran. Itu pengalaman saya tentulah bawa jemaah kat sana. Kan dalam dalam 17 rombongan lah. daripada 44 rombongan. itu memang bumi para wali kita kita tak tahu kan dan memang dunia ni kita sebab kita yalah tapi kalau nak tunjukkan tu itu rezeki kita masing-masing. Dan kenapa Allah sebut allazi barakna haulahu yang akan berkati sekelilingnya yang ketiganya kerana dia bumi syahid sampai hari kiamat. Dalam dunia ni ada beberapa tanah yang disebut sama ada dalam Quran ataupun dalam hadis Nabi SAW alaihi eh, antaranya Mekah dan Madinah disebut sebagai Darul Aman, negeri yang aman. Wa hadzal baladil amin. Besok dajjal kalau keluar Antara tempat yang dia tidak boleh masuk, terdinding dengan dinding-dinding cahaya adalah Mekah dan Madinah. Dajjal besok kalau dibangkit keluar. Mekah, negeri-negeri negeri apa negeri dipanggil Darul Darul Aman. Antara lain dipanggil Darul Fitan, negeri fitnah, negeri fitnah Iraq dan sekelian. Sebab so, tu kalau kita tengok Iraq, daripada dulu lagi peperangan-peperangan kerana fitnah. Dulu lagi. Nabuchadnezar 580 tahun sebelum Masihi. Kan? Maknanya daripada Iraq kita tengok peperangan di Baghdad. Sekarang pun sampai akhir zaman besok apabila sungai Furat dan sungai Dajlah kan akan berperang dan sebagainya. Maksudnya Iraq men Darul Fitan disebut. Antara lain disebut sebagai Darul Barakah. Darul Barakah ni Yaman dan juga Syria Syam. Sebab Nabi pernah doakan. Berkat sebab apa Nabi doakan? Satu hari Nabi berdoakan, Allahumma barik Yamanina, Allahumma barik Syamina. Allahumma barik Yamanina, Allahumma barik Syamina. Allahumma barik Yamanina, Allahumma barik Syamina. Ya Allah berkati Yaman, berkati Syam. Berkati Yaman, berkati Syam. Ahli Najat minta. Ahli Najat ketika itu ada di situ. Ya Allah, wahai Nabi, wahai Rasulullah. Boleh tak doakan kami Ahli Najat? Nabi kata tak. Di Najat akan tumbuh tanduk-tanduk syaitan. Najat sekarang, sekarang adalah Riyadh ah ha, barul barakah kan? iaitu Yaman dan juga Syam Syria dan dipanggil Darus Syuhada Darus Syuhada sekitar Baitul Maqdis. Ini teman-teman ini Darus Syuhada. Dari dulu lagi Darus Syuhada ni maknanya Perperangan-perperangan kerana agama. Tengok tuan-tuan saya Baitul Maqdis. Zaman mula-mula dulu zaman Nabi Ibrahim kemudian ketika zaman Nabi Musa bawa Bani Israel masuk pergi Baitul Maqdis berlaku peperangan. Matahari ini adalah hadis Nabi pernah diberhentikan dalam hidup, dalam dunia sejarah dunia ni matahari ni pernah diberhentikan sekali kan kepada satu orang nabi bernama Yusha bin Dun kan ketika dia nak nak berperang di Baitul Maqdis ending akhir perang tu pada hari Jumaat orang Bani Israel hari Sabtu atau malam Sabtu tu dia tak boleh tak boleh buat apa-apa dah so, nak perang nak perang nak perang nak perang kena apa nama dia minta kepada Allah ya Allah, tolonglah panjangkan petang Jumaat Allah berhentikan matahari dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tidak pernah matahari itu dihentikan, kecuali kepada Nabi Yusha bin Nun. Ketika peperangan ketika nak bawa masuk Bani Israel pergi ke Baitul Maqdis zaman Nabi Musa alaihi salam. Peperangan-peperangan agama Nabi Chetnizar pernah menghapuskan Baitul Maqdis pada 580 tahun sebelum Masihi. Kemudian zaman uh, lebih kurang uh, dalam 200 tahun sebelum Masihi. 200 tahun sebelum Masihi, tuan-tuan pernah dengar kisah Ashabul Kahfi dan kisah bukafir ya tujuh orang pemuda innahum fitiatun amanu birabbihim wazid wazidnaahum huda sekitar Baitul Maqdis kan tujuh apa nama tujuh orang pemuda tu nabi ketika nabi Isa dilahirkan kan kemudian dilantik menjadi rasul nabi Isa cerita nuh 200 tahun lepas ada orang tidur dia akan bangun balik nanti 109 Masihi bangun sungguh orang ni tujuh orang ni balik baca surah kahfi nanti kan eh? aku itu itu rekening ke Cerita-cerita kisah. Kemudian kan eh? berlaku peperangan-peperangan agama lagi. Baitul Maqdis pernah melalui peperangan-peperangan sebelum Islam banyak lagi. Kemudian ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu arda dapat ambil Baitul Maqdis juga berlaku peperangan-peperangan. Kemudian Baitul Maqdis pernah ditawan oleh tentera Salib hampir 100 tahun. Baitul Maqdis tumbang pada 1089. Masihi dapat balik ke tangan orang Islam 1187 Masihi eh? 189 tombang Maka ketika tombangnya Baitul Maqdis Orang Islam berusaha nak ambil, balik, nak ambil balik, nak ambil balik, nak ambil balik, nak ambil balik Sampai ada satu orang tokoh Panglima Islam Namanya Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zenki Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zenki Bercita-cita-cita-cita sangat untuk merawat Baitul Maqdis untuk tuan sekalian. cerita-cerita sangat. Sampai dia buat dua buah mimbar. Dua buah mimbar, dia kata aku bernazar. Kalau dia kata aku berjaya tawan Baitul Maqdis daripada tentera salib, aku akan letakkan mimbar ini dekat Baitul Maqdis satu, dekat Masjid Nabi Ibrahim satu. Kan? Yang menjadi perbahasan saya semalam daripada Craft uh, Kraft Malaysia ada ceramah, memang memang dibahaskan. Daripada mana datang teknologi kayu ini? Orang Arab teknologi dia bukan kayu tuan-tuan sekalian. Siapa yang mengukir, siapa yang menyumbang teknologi kayu mimbar, mimbar Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zanki ini. Memang dibahaskan. Kan? Masih misteri lagi. Sebab orang Arab teknologi dia bukan kayu. Teknologi kayu ni mana tuan-tuan sekalian? Teknologi kayu ni mana? Bagian kita Nusantara tau. Bagaimana, apa hubungan orang Melayu kita dengan sana tu? Tuan-tuan sekalian. Kan? Memang dia bahas, sebab Arab bukan teknologi kayu. Dia teknologi dia batu dan juga besi. Kayu bukan. Kayu ni belah-belah kita. Belah-belah kita ni Tuan Jadi Syekh Nuruddin Mahmud Zengi peperangan dan bernazar. Ya Allah aku buat, maknanya mimbar ini, aku bernazar. Tapi Syekh Nuruddin Mahmud Zengi tak sempat, syahid dia. Syahid. Maka perjuangannya itu diteruskan oleh anak murid dia, Salahuddin Al-Ayubi. Pernah dengar nama Salahuddin al kan orang yang menombangkan ha kan? maknanya orang yang menjatuhkan salib tentera salib daripada menghambat keluar tentera salib daripada Baitul Maqdis eh 1187 Masihi ha ni kan balik nanti kalau kita kita rajinlah kan bolehlah tengok ataupun satu filem yang saya rasa bagus untuk tengok uh, Kingdom of Heaven Kingdom of Heaven kan walaupun cerita orang putih tapi dia punya penasihat-penasihat orang Islam dari Maroko, daripada Maghribi. Boleh tengok macam Salahuddin menawan balik Baitul Maqdis. Ketika tombang Baitul Maqdis 1089, orang salib membunuh 100 ribu orang Muslim yang berada di Baitul Maqdis itu. 100 ribu disembelihnya. Ketika Salahuddin dapat tawan balik Baitul Maqdis, 70 ribu orang-orang salib, orang-orang Kristian -orang dilepaskan macam tu saja. Tak dibunuh seorang pun. Orang, Islam ni baik hati orang Islam ni tak tersilap. Kan ni. Jadi dia bumi syahid. Sampai sekarang ni bawah Yahudi dan 60 tahun dah bawah Yahudi. Sekarang ni kan. Nanti akhir zaman juga berlaku peperangan-peperangan besar antara orang Islam dan juga Dajjal. Dajjal ni tuan-tuan sekalian, dia membawa penyembahan kepada syaitan. Dia bawa penyembahan kepada syaitan. Ketika Dajjal ini bangkit, siapa penyokong Dajjal? Orang-orang yang kafir seluruh dunia. Seluruh dunia, siapa-siapa yang tidak menyembah Allah, seluruh dunia akan menjadi pengikut dia tuan-tuan Mana orang kafir ada? Mana-mana tempatlah. Negara kita ada ke tak? Jawab sendirilah. Tentu ada kan. Jadi pengikut dia adalah orang kafir seluruh dunia. Orang-orang yang tidak menyembah Allah akan menjadi pengikut dia. Nah, betul kita kena kuatkan kita orang Islam. Kan? Dan ketika itu kedudukan memang jelas. Kafir penyembah syaitan. Orang beriman penyembah Allah dan ahli kitab ahli kitab eh ahli kitab ada di kalangan orang yahudi ada di kalangan orang nasara mana dia nak pergi dia akan beriman bersama orang Islam sebab ahli kitab penyembahan dia adalah Allah Subhanahu wa taala apa tahu nabi pun sebut, ahli kitab ni sembelihannya juga boleh dimakan sebab dia tetap uh, bertauhidkan Allah Han? dia sembelih atas nama Allah dia baca bismillah juga tapi dalam bahasa dia lah syamsim kan maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ketika berlaku peperangan antara orang beriman dan orang dan juga tentera-tentera penyembah penyembah syaitan ini maka ketika itu dipimpin oleh Imam Mahdi Imam Mahdi pun tak mampu nak lawan maka ketika itu Allah Subhanahu taala turunkan Nabi Isa alaihi salam daripada langit untuk untuk lead orang Islam maka ketika itu semua pokok-pokok dan batu-batu bercakap dengan gelombang yang boleh difahami ya ibadur rahman wahai hamba Allah ni di belakang ni ada penyembah syaitan tangkap dia kecuali satu pokok bernama pokok gharqat dia sebahagian daripada golongan mereka dan di Israel orang Yahudi tanam pokok gharqat secara besar-besaran kan? saya kalau pergi bertemu hari saya ketunjukkan ini, ini pokok gharqat ni jangan ambil benih dia tanam kat Malaysia nanti orang Yahudi kan nyuruk dekat belakang tu depan rumah kita <laughs> atau orang, orang penyembah syaitan itu ini, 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 kenapa Allah sebut Alladhi barakna hawlau Yang kami berkati di sekilir Masjid Al-Aqsa ni Ada tiga sebab kan eh? Sebab kerana dia tempat para Nabi Banyaknya orang-orang salih Yang ketiganya Kerana bumi syahid sampai hari kiamat Ok habis bab yang pertama Bab yang kedua Anjuran Nabi SAW Untuk kita pergi ke Masjid Al-Aqsa Nabi SAW menyebut dalam hadis baginda la tashuddur rihan kamu ni tak usah bersusah payah kalau nak pergi berjalan kau nak usah payah ni kan tak usahlah beriri nak usah payah kecuali kepada tiga tempat yang pertama ke Masjidil Haram yang keduanya ke Masjid Nabawi dan yang ketiga ke Masjid Aqsa ini hadis Nabi ya eh? tak, kalau nak tu usah payah tak perlu usah payah kecuali pada tiga tempat ini maksudnya perjalanan ke tiga tempat ini perjalanan yang disyariatkan Maksud perjalanan disyariatkan Segala apa yang kita buat Allah tulis pahala, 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 Hari ini kalau kita pergi berjalan ke Masjid Wali Songo Dekat Tanah jauh sana Alhamdulillah perjalanannya bagus Boleh pahala, niatnya bagus, ikhlas Allah bagi pahala Tapi perjalanan kepada tiga masjid ini Dia perjalanan yang segala wang ringgit kita Penat lelah kita Allah tulis pahala, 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 pahala. Ha, ini Nabi galakkan ha, Sebab kedua Nabi galakkan untuk tak susah ke kecuali tiga masjid ini. Tuan-tuan muslimin muslimat dan tuan-tuan Allah sekalian. Dan sejarah umat Islam, umat Islam ya, eh, dalam sejarah umat Islam berbandukan hadis ini umat Islam tidak pernah meninggalkan Masjid Aqsa. Tak pernah tuan-tuan sekalian. Apa kata Masjid Aqsa tak pernah. Kan? Sekarang ni orang cakap oh di bawah orang Yahudi kita tak perlu datang. Okey tuan-tuan sekalian. Kenapa Nabi datang Masjid Aqsa sedangkan ketika itu Masjid Aqsa bukan bawah Islam pun. Ketika itu Masjid Aqsa bawah Rom. Tapi kenapa Nabi datang? Kalau tidak tentu Nabi dah cakap, ni, kau Islamkan dulu baru datang ramai-ramai. Tapi Nabi kata la tashuddur Tak usah susah-susah payah. Ya, eh, maknanya kecuali tiga masjid ini. Dan Nabi ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, dia di bawah Rom, orang Rom. Berlalu masa, berlalu masa, berlalu masa, kan? Peperangan berlaku di sekitar Baitul Maqdis itu, dan Tuan-tuan sekalian, betul habis pernah ditawan oleh tentera salib hampir 100 tahun. Saya cerita tadi. Ketika itu umat Islam tidak pernah meninggalkan Masjid Al-Aqsa. Bawah salib padahal ada Salahuddin kata, tak perlu pergi, tak payah. Tunggu bebas besok baru kita pergi. Ada Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zanki waktu itu kata, tak payah. Cari fatwa-fatwa dulu Tuan-tuan sekalian. Tak ada satu orang pun ulama kita kata tinggalkan Masjid Al-Aqsa. Ni cerita-cerita dulu sebelum kita kaitkan sekarang ya Tak ada Tuan-tuan sekalian. Kan? Orang Islam tidak pernah meninggalkan Masjid Aqsa. Jadi apabila datang, datang, datang. Ada cita-cita nak ambil. Terapkan pada anak-anak. Ini masjid kita, ini tanah kita. Akhirnya anak-anak ada semangat. Usaha generasi seterusnya ambil, ambil. Seratus tahun ni tiga generasi. Eh, ha, tiga generasi. Akhirnya berusaha zaman Salahuddin al ayyubi dapat ditawan balik Masjid Aqsa ni. Tak Kalau ketika itu Salahuddin kata tak payah, tak payah datang. Tak ada orang nak datang, macam mana nak be be bebaskan benda tu? Macam mana kita nak ada ada perasaan untuk membebaskan benda itu? Ha, ini. Sekarang baru 60 tahun ini di bawah orang Yahudi tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian memang ada sebahagian fatwa kata tak payah datang. Banyak juga fatwa kata suruh datang. Ada dua pendapat fatwa, hadis Nabi datang. Ada fatwa kata jangan datang, ada fatwa kata datang. Okey. Yang tak datang ni melihat daripada masalah kalau kita datang nanti pertama takut kita ni mengiktiraf Israel itu sebagai sebuah negara Yang suruh datang Berfatwa Sebab tidak pernah dalam sejarah Orang Islam meninggalkan Al-Aqsa bersendirian Tak pernah Tuan -tuan -tuan. Dan Tuan-Tuan Hari ini balik cuba search internet Search internet Fatwa yang paling banyak Yahudi sendiri war-warkan Yahudi war-warkan Yahudi takkan sokong Islam Tuan-Tuan Orang Islam kata macam ni Dia akan cakap macam ni Kecuali satu fatwa Kamu jangan datang Masjid Al-Aqsa Dia war-warkan pada orang Islam Seorang orang Islam faham, kau tak payah datang banyak, kau tak payah datang. Tengok internet, tu boleh tengok internet je lagi. Fatwa yang mengatakan tak payah datang, yang paling digembar-gemburkan antaranya orang Yahudi sendiri. Supaya kita tak datang. Apabila kita tak datang masa aksa kosong, tuan-tuan sekalian. Disember 2012, kerana alasan masa aksa kosong, maka Yahudi telah mengambil hak masa aksa satu hari dua jam. Dua jam. Tak ada orang kan? Tak ada orang. Bagi kami dua jam. Ini baru hak masa dia nak ambil hak tanah tu tuan-tuan silan pelan-pelan 2 -pelan. jam kan dulu orang Yahudi tak pernah dapat masuk sekarang 2 jam pagi lepas tu orang tua-tua dia akan duduk masjid Aqsa dari subuh sampai duha buat majlis ilmu buat majlis Quran dan tak ada orang tuan-tuan silan tak ada orang kosong kan Yahudi kata kosong ni lah, kosong ini tanah kami ini kuil kami dulu kami nak ambil kan kami nak datang maknanya sekarang ni nak etikaf dulu 2 jam nak dia lah etikaf, etikaf dulu dalam tuan-tuan silan Nah ini. Satu memang ada dua. Fatwa yang kata tak datang, fatwa kata datang. Habis kita macam mana datang ke tak datang? Ikut tengok ijtihad lah, tuan-tuan silan. Okay Okey. Kalau anda kata kita rasa kita datang tu, kita sangkan tu memenangkan Israel, memang tak payah datang. Tapi saya yang membawa orang ke sana, kita nampak, tuan-tuan silan. Keperluan itu. Eh? Dan kalau kita tengok ni kan dalam minggu lepas, ada satu orang Ros oh, daripada Yasan mana. Kebanyakan orang yang kata tak payah datang ni adalah orang yang di luar Palestin orang Palestin, yayasan Palestin dan sebagainya. Tapi dia adalah orang di luar kebanyakan eh. Ada juga orang di luar daripada Palestin. Cuba search internet nama uh, doktor yang baru ni, tuan tak jumpa siapa dia tuan-tuan sekalian. Orang yang di luar. Ya yeah, dia asal Palestin tapi dah dihalau pada 1948, 1967. Dia pergi luar. Kan? Eh? Mudah-mudahan ikhlas jugalah dia punya dia punya fatwa itu. Ada juga yang tidak kurang juga tuan-tuan sekalian, jangan datang jangan datang jangan datang. Derma-derma bagilah kat aku. Ada juga tuan-tuan sekalian. Ada juga tuan-tuan Saya bukan buat cerita tuan-tuan sekalian eh. Saya buat cerita, cerita. Jangan datang haram kau datang sana apa semua. Tak apa derma bagi kat aku. aku orang Palestin. Ha, untuk, untuk untuk ni, ni dan sebagainya. mesti mak sekalian. So jadi bab kedua kita tengok kan. Maknanya dalam sejarah Islam Islam tak pernah tinggalkan Masjid Aqsa itu tak pernah tuan-tuan sekalian. Dan tuan-tuan muslimin muslimat dan rahmat Allah sekalian. Ha, orang Yahudi memang suka kita tak berdatang. Dia tak suka pun. Orang cakap kita datang sana membantu uh, ekonomi Yahudi tuan-tuan Biasa kita dengar macam tu kan. Cuba search internet. Apa yang menyumbang kepada ekonomi ekonomi Yahudi? Ada tak tersenarai pelancongan? Tak ada tuan-tuan silap. Dia pun tak nak mengalukan kita datang. Dia pun tak nak tuan-tuan silap. Saya dah bawa orang 44 rombongan. Kalau betul membantu ekonomi Palestin mestilah Pak Yahudi tu raih saya. Ui, bagulah datang lagi, datang lagi Saya pun dah kena ban datang sana, Tuan-Tuan Tak boleh masuk ni, mamat ni tak boleh masuk ni eh, Kalau betul saya yang bawa orang ke sana Tentulah dia raih saya, tentulah dia jaga saya Saya pun kena ban kan? Itu pertama kali Saya tak boleh nak masuk kan? Tak boleh nak masuk Tuan-Tuan kan. Dia punya uh, Maksudnya uh, Pemberi, pemaklumat dan sebagainya Berada seluruh dunia, hantar pada orang Melayu Tuan-Tuan Syedlan Kan? Kalau dia kata, wah, sudah tentu membangunkan ekonomi Israel dan sebagainya, tentu dia ada rakyat saya sebab saya bawa orang contohnya kan. Nanti saya cerita lagi. Kemudian saya kata, tak boleh masuk. Ui, berjam-jam, berhari-hari, kena kurung kat sana. Saya pun kata lah, eh, muka baik macam ni pun, apa, kau suspek teroris ke? Ya. Dia kata apa? Muka baiklah teroris. Kalau misalnya besar-besar tu gangster tau. oh iya ke? Baru aku tahu cara kau tengok orang macam mana. Kan <laughs> kalau kalau betul menyumbat ekonomi sana, cuba ceklah sekarang semua maklumat di tangan. Apa menyumbat ekonomi Israel? Teknologi tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan. Apa dia? Ni, diamond-diamond yang. Sebab Israel adalah negara yang punya teknologi terbaik dalam cutting dan polishing diamond. Diamond-diamond. Mudah-mudahan diamond-diamond kita yang di tangan isteri kita tu daripada India mudah-mudahan eh? <laughs> mudah-mudahan kan. Uh, maknanya kalau pakai diamond, diamond 60% diamond dunia ni dikuasai oleh sana. Yang punya kualiti dia punya, punya teknologi yang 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 hebat. Apa tuan-tuan Banyak senjata, senjata api. Babak senjata dan sebagainya. Teknologi. mungkin depan saya ni ada ada pegawai-pegawai ke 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 keselamatan. Pegawai ke ke keselamatan mungkin tahu teknologi-teknologi tentera di sana macam mana. Nanti ni tuan-tuan Pelancongan, ah, mana ada pelancongan. Pelancongan tak menyumbang langsung. Dia pun tak nak kita datang sebenarnya. Tapi sebab memang dah ada perjanjian dia dengan dengan apa dengan dengan uh, PBB dan sebagainya kenalah bagi. Itu pun sekali datang, ah, ni kau tak boleh masuk, ni kau masuk, kau tak masuk sebagai syarat saja. Setahun orang Islam hanya 30 ribu orang datang setahun. Orang Kristian lebih 3 juta tuan-tuan sekalian. Hati saya terhiris melihat orang Islam di sana terpaksa menjual salib-salib, patung Mary, patung Jesus dan sebagainya. Terhira saya. Saya tanya Tuhan, kenapa jual barang-barang ini? Dia kata, kami terpaksa. Ada fatwa khas kami di sini. Sebab orang Islam tak nak datang. Kalau kami tak jual barang ini, nanti orang, maknanya kita tak mampu bayar sewa, bayar cukai sebagainya, Yahudi akan ambil kedai kita. Terhira saya Orang Islam kita. abang macam mana boleh ke ni? Kau jual barang-barang agama-agama lain ni? Sini ada fatwa khas di sini. Untuk kami saja. Untuk kau kat Malaysia jangan. Kat <tuk tuk tuk> Malaysia kau jangan <tuk> jual apa-apa macam tu. Kan? Tapi kami di sini terpaksa tuan Sultan. Sebab orang Islam tak ada datang pun. Dia tak mengalalukan pun. Kan? Kalau sekali saya datang tu orang oh, daripada India. Kalau pakai kopiah ni tuan Sultan, hmm memang dia tinggalkan 5 jam ke 8 jam lah kat sana. Kalau kat tu kat border tu. Kan? jadi sebenarnya kalau sebut pasal ay, oh, Dia menyumbang kepada ekonomi uh, kis, uh, Yahudi dan sebagainya Yahudi tidak mengalu-alukan pelancongan pun sebenarnya Kan? Cuba tengok balik. Tapi dia terpaksa buat. Haan? Dan kita datang sebenarnya membantu rakyat Palestin itu. Okey, habis bab yang kedua. Eh? Mana fatwa-fatwa dan keadaan realiti berlaku kat sana. Bab yang ketiga, kaitan orang Melayu kita dengan Al-Aqsa. Kaitan orang Melayu kita, tuan-tuan eh? Orang Melayu dengan Islam memang wujud telah daripada zaman Nabi lagi. Walaupun orang talis tulis, walaupun orang talis tulis, kata kita ni dapat Islam kurun ke-11 kan kurun ke nabi kan kurun ke-7 Masih kan enam Masih enam Masih kita dapat kurun ke-11 ke-12 ke tapi sebenarnya kita Islam sampai ke sini awal zaman nabi lagi telah sampai cuma belum jadi sebuah kerajaan gerbang pertama Islam masuk di Nusantara adalah daripada Barus balik ni tengok YouTube ke internet ke type Barus Barus ni 12 jam perjalanan daripada Aceh Eh, ha, dia, bawa sikit dari Barus. Kenapa orang Arab datang ke sini dan kenapa gerbang pertama tu di Barus? Sebab di Barus ada satu bahan terbaik memandikan mayat iaitu kapur Barus. Dalam bahasa Arab, Barus disebut sebagai Fansur. Bahasa dengar tak ulama-ulama Fansuri, Fansuri bahasa kan? Jadi ha, itu gerbang pertama. Tapi belum sebuah belum sebuah belum sebuah negara lagi kan? Tuan-tuan sekalian, ya ke? Islam datang awal apa semua. Tuan-tuan sekalian, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala bidang bidang saya ini adalah syariah undang-undang. Ya. -undang. Pada tahun 2009, saya dijemput untuk menjadi pensyarah jemputan di Moscow State University di Rusia. Dalam dalam orang Rusia waktu tu 2009, dia baru nak belajar pasal Islam. Pasal undang-undang Islam. Tapi tak percaya pada orang Arab. Tak percaya pada orang Arab dia dihantar ke universiti Melaya, akademik pengajian Islam, waktu tu pengarah dia Prof Datuk Prof Ahmad Hidayat Buang, Dr. Buang rekomen hantar saya ke sana. Saya ngajar sana. Jadi dia nak belajar pasal undang-undang Islam tapi tak percaya pada orang Arab. Jadi budak Jawa ni pun pergilah belajar orang Rusia ke sana, tentara Rusia Saya duduk sana. Oleh kerana saya jadi pensyarah kat sana, saya dapat masuklah perpustakaan perpustakaan rahsia, perpustakaan bertanda merah di sana. Tuan-tuan sekalian, -tuan, dekat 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 Rusia ada 13 manuskrip Melayu yang tak ada kat mana-mana. Termasuk undang-undang bertulis bangsa kita Melayu sebelum kedatangan Islam. Kan? Kita hari ini, tuan-tuan kalau depan saya orang undang-undang, masih lagi diajar orang Islam orang Melayu kita tidak ada undang-undang bertulis Sekecuali sudah setelah kedatangan Islam. Undang-undang kita adalah undang-undang adat mulut ke mulut tapi Tuan-tuan sekalian, saya temui undang-undang bertulis bangsa kita Melayu sebelum wujudnya tulisan Jawi, tulisan aksara. Tulisannya macam tulisan Thailand tapi bunyinya Melayu. Bunyi Melayu Tuan-tuan sekalian. 100 muka surat lebih. Tulisan. Kalau satu bangsa dah ada undang-undang bertulisnya sendiri, sudah so tentu bangsa itu bangsa yang sangat maju Tuan-tuan sekalian. Tapi yang cerita sejarah kita ni al-orientalis Orang talis nak biar orang, Melayu kita ni rasa lemah, rasa rendah diri dan sebagainya. Orang Melayu ni malas lah, bisnes tak boleh berjaya lah. Ya ke? Kan? Ya ke? Kenapa buku-buku Melayu tak ada? Ketika Melaka ditombangkan oleh Portugis, dua buah kapal bawa angkut kitab-kitab Melayu, buku-buku Melayu. Flor Dilema. Kan? Kemudian dia kata dua buah kapal ini tenggelam di tengah jalan. Tuan -tuan -tuan. Tapi ada sejarah tidak... Mas meyakini kapal mana kapal tu tak tenggelam pun. Buku-buku sejarah Melayu kita ni berada di merata-rata dunia tentulah. Tapi di di, di St Petersburg kan ada 13 manuskrip Melayu yang tak ada di mana-mana tentulah. Ha tu saya tengok saya kata ya Allah hai. Ni saya balik saya apa nama bincang dengan UM, bincang dengan UIA kena hantar budak PhD ni. Kan? Ha, jadi orang kata waktu itu, Ustaz Muhammad pergilah. Saya kata oh, saya tak laratlah kena budak-budak muda, kita dah tua kan. Dah tua kan. Atau budak-budak muda untuk pergi buat PhD dan bidang undang-undang kaji belah sana. Setakat ni saya rasa waktu saya balik 2009 tak ada lagi dihantar untuk buat PhD dan undang-undang di sana. Tapi manuskrip Melayu. Saya ingat saya ada kongsikan tau dekat blog saya. Tu balik itu taip Ustaz Amin manuskrip Melayu dekat Rusia. Taip kat Google kan. Saya pernah saya pernah saya pernah kongsikan benda tu. Kan? Ha, maknanya bagaimana saya menemui manuskrip Melayu kat sana. Jadi sejarah kita orang Thales yang tulis. Kita ni bangsa yang tak tahu sejarah kita. Dan memang betul. Kalau kita nak matikan tanam-tanaman, kita racuni akar mereka. Nak Kita nak matikan sebuah bangsa, racuni sejarah mereka. Ini yang dibuat di selatan Thailand. Kan? Sejarah selatan Thailand, kita orang Malaysia lebih mahir daripada orang Thailand sendiri. Kan, orang patani kita lebih tahu siapa tu eh, eh apa apa Ahmad Sulung dan sebagainya yang belakang selatan Thailand tu orang Thailand pun tak tahu sebab diracuni sejarah macam tu juga di Palestin orang Palestin sendiri tak tahu sejarah Palestin kita lebih tahu lagi kan, saya satu hari itu, Imam Al-Aqsa krususkan saya sejarah Palestin orang, orang Arab ikut orang Arab ikut ni saya kata eh kau ni daripada mana saya ingat mungkin daripada Mesir orang Arab luar aku daripada Baitul Laham tak jauh Baitul Laham dalam 20 km je daripada daripada Baitul Maqdis. Saya kata kau tak tahu ke sejarah ni? kami tak tahu, kami tak diajar. Abi kat sekolah kau diajar apa? Aku diajar sejarah-sejarah luar. What is capital of Zimbabwe? Atau aku boleh jawab. <laughs> Tengok Kau Zimbabwe dia boleh tahu sejarah langsung pun tak tahu. Balik pada sekitar orang Melayu. Sama juga. Kita tak tahu sejarah kita. Kita kita sampai kita percaya orang Melayu ni lemah lah apa semua. Tapi saya antara orang yang pernah jumpa manuskrip Melayu itu. Okey, kaitan orang Melayu. Bab ketiga, kaitan orang Melayu kita dengan Al-Aqsa. Secara bertulisnya, apabila kita Islam, maknanya kita ada kaitan langsung dengan Masjid Aqsa. Yang bertulisnya orang Melayu pergi ke Al-Aqsa kurun ke-16. Di zaman uh, di zaman wa, zaman Wali Songo. Wali Songo tuan-tuan eh. Wali Songo Songo ni 9 eh, 9. Wali Songo Wali 9. Eh, siapa orang jauh depan saya kan? Sici, loro, telur, papat, limau, enam, pitu, walu, songo. Kan? Maaf baik kalau makhrajnya tak apa-apa betul. Kan? Tapi wali songo itu salah satu nama wali songo adalah Sunan Kudus. Siapa Sunan Kudus? Sunan Kudus diambil namanya diambil namanya sempena daripada Al-Quds. Sunan Kudus tu. Dia adalah orang yang biasa buat orang Melayu kita daripada Nusantara untuk pergi ke Baitul Maqdis sebelum pergi ke Mekah dan Madinah. Sunan Kudus. Sehingga kan uh, rumahnya, madrasahnya dan juga dia punya masjidnya batu asas diletakkan batu asatir pada Masjid Aqsa. Masjid Aqsa. Saya bila baca sejarah, saya buat program TV sebenarnya dekat uh, dekat tanah apa Sunan Kudus tu. Bila saya tahu, saya pergi Al Aqsa, saya akan cakap dekat dekat jemaah jemaah saya kata boleh ambil batu-batu Maqdis eh? sebab dia bukan tanah haram, Mekah Madinah tak boleh. Ambil batu batu-batu uh, Maqdis. Bukan idea asal daripada saya, daripada Sunan Kudus. Tapi kalau nak ambil batu daripada Baitul Maqdis, ada dua syarat dia. Ada dua syarat dia. Syarat yang pertama jangan buat khurafat lah. Jangan ambil, ambil, ambil buat tangkal ke nak terbang ni apa semua lah. jangan. Batu cincin ke ni buat mandrem ni hegil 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 he tak boleh. Kan itu hanya batu saja. Cuma Allah sebut pernah Allah kata allazi barakna Hu, yang kami berkati sekelilingnya. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua dan ambil batu daripada Masjid Al-Aqsa jangan ambil besar-besar sebab kita punya flight cuma ada 30 kilo je. Jangan ambil besar. Jangan ambil besar besar, besar ni kan kerusi ni kan. Oh, lebih 100 kilo kan ekstra lagi sebelah kan. Saya kata dua. Ambil kecil-kecil bagi ada kat orang kan. Sebab Allah sebut tanah tu kan, tanah diberkati Kan? Itu saja Allah sebut. Tapi kita jangan apa oh, ini ada ada apa semua. Tapi insyaAllah lah sebab tanah tu disebut dalam Quran kan. Saya selalu galak, galak, galakkan jemaah. Mana kurung ke-16. Sebab itu saya tak tahu tuan-tuan sekalian. Kenapa orang Melayu kita ni memang sangat selesa dengan Masjid Al-Aqsa? Sejak tahun 50-an, 60-an, 70-an, berlaku ke Masjid Al-Aqsa, orang Melayu antara orang yang awal juga respon dua tahun lepas kita perang di Gaza, saya waktu tu berada di, di Al-Aqsa. Keluar kat TV ni TV dekat Palestine, dekat Israel tu dia kata yang membantu Gaza ni semua Eropah dan Malaysia. Saya ada rakaman ni tu. Malaysia disebut. Orang Melayu kita memang mesra dekat Al-Aqsa. Itu belum lagi kita cerita mengenai kalau tuan-tuan baca Tarsilah Tarsilah Melayu eh. Tarsilah Melayu. Balik nanti boleh baca lah. Saya, saya lontarkan, lontarkan idea dia. Tarsilah Melayu ada menyatakan bahawa sebenarnya isteri Nabi Ibrahim tu tiga. Siti Sarah, Siti Hajar dan satu orang bernama Keturah Oh, daripada Siti Sarah lahirlah Bani Israel. Daripada Siti Hajar lahirlah bangsa Arab. Keturah lahirlah Bani Melayu. Saya mula, mula baca saya kata, eh, eh. Apa sejarah ni kan? Melayu lah kita tahu si Nabi Ibrahim dua je. Selepas saya selalu pergi Al-Aqsa, Imam Al-Aqsa banyak bagi manuskrip-manuskrip kat saya kat saya tuan-tuan sekalian, kalau mengikut catatan ahli sirah, memang isteri Nabi Ibrahim tu tiga dan Sarah dan yang ketiga tu namanya Keturah. Saya dah pergi kampung Keturah, lebih kurang 200 km daripada Jerusalem. Kampung Keturah, Keturah ni kampung dia di laut, Dia orang laut. Ya. Eh? Uh, Sarah orang bangsawan, Hajar orang Mesir. Sebab tu Hajar Masriah Siti Hajar Siti Hajar tahu orang Mesir. Orang Mesir bangga. Ada dua orang keturunan Mesir jadi isteri Nabi. Satu Siti Sara, Siti Hajar, satu lagi isteri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Maryam Kibetiah Maryam Kibetiah, eh? dua orang, orang Mesir jadi isteri Nabi. Keturunan dia orang laut tuan-tuan sekalian. Kalau betul keturunan itu akhirnya lahir bangsa Melayu. Kalau betul wallahu alam. Kalau tak betul, atuk-atuk kita terer kaitkan sejarah tu. terer tau. Dia nak kaitkan sejarah tu kan. terer pun. Kalau tak betul. Tapi Allah Alam. Tuan-tuan boleh sama-sama. Depan saya bukan ada pengkaji-pengkaji Jerusalem dan sebagainya. Pengkaji-pengkaji bangsa Melayu boleh kaji. Saya jumpa. Saya ada catatan. Mana isteri Nabi Ibrahim ketiga yang ketiga itu Keturah. Saya dah sampai kampung Keturah itu. Ini saya tak tahu kenapa selesa orang Melayu dengan Mazat Aqsa. Kita antara orang yang berlaku Al-Aqsa, kita orang antara yang awal bagi respon. Orang Melayu kita ni mendepani orang Turki, orang India, orang Pakistan, orang Cina, orang Jepun dan sebagainya. Kita mendahului benda itu. Tak tahu apa yang mengalir dalam dalam darah kita ni dan kaitan dengan Al-Aqsa. Itu bagi saya masa sikit untuk kita kongsikan atau kita kaji lagi sikit nak benda-benda itu. Dalam uh, bawah di bawah Masjid Al-Aqsa ada uh, perpustakaan dipanggil Maktabah Hittiniyah. Maktabah Hittiniyah tersimpan lebih setengah juta kitab-kitab termasuk kita kita lama dia letak dalam di masjid aqsa biar yahudi tak boleh masuk kan siapa pengaji-pengaji Jerusalem boleh saya, saya boleh tolong aturkan untuk buat pengajian kat sana kan ha maknanya tu buat PhD dan sebagainya bawah tu mahtutat mahtutat dia panggil tulisan tulisan kenapa letak bawah masjid aqsa biar orang yahudi tak ambil ada lebih setengah juta kitab-kitab tu ha, saya dah masuk sebagian jumaat ah saya pun dah ada yang dapat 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 rezeki untuk masuk ke situ Lepas tu kalau saya pergi sana, imam dia akan bagi manuskrip. Sama ada yang asli model. Dia bagi yang asli. Atau dia kata, aku amanah kepada kau. Yang ni memang hak aku. Daripada keturunan guru-guru aku ni. Kau ambil, kau selamatkanlah lah. Ha? Ataupun yang putus tet Ni kau ambil, kau terjemahkan. Ini memang cerita-cerita daripada Masjid Aqsa yang tak dapat kat mana-mana dunia. Karena hari ini orang buat kajian PhD mengenai Palestin, semua orang berada di luar Palestin kebanyakannya. Kebanyakannya ha, cuma ambil buku sana buku sana buku sana buku sana kan maknanya gabung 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 kaji bagi pandangan tapi betul-betul duduk dalam masjid aqsa tak ada lagi kecuali ada satu orang doktor eh. saya baru ni ada baca uh, maknanya, sempat uh, membelit dia punya perbahasan dia bahaskan mana itu uh, baitul maqdis mana itu masjid aqsa masjid aqsa tu sebenarnya yang masjid aqsa tu lah Baitul Maqdis ni sebenarnya yang Allah sebut yang kami berkati sekiranya luas ya. Eh? sampai ke jaffa laut sampai ke uh, tabaria ada tasik uh, uh, tasik galili sampai ke laut mati besar kawasan situ tu itu yang disebut sebagai batu Magdis batu Magdis, ada kajian-kajian dia -kajian lah musim muslimin-muslimah -muslimi -muslimi. So, bab ketiga kaitan kita orang Melayu dengan masjid al-Aqsa kan kita tak tahu kenapa dan kenapa dan saya pertama kali jejak kaki ke masjid al-Aqsa pada tahun 2009 saya saya men kat diri saya ya Allah aku nak bawa seramai mungkin orang ke Al-Aqsa. Aku tak tahu sebab apa. Betul tuan-tuan ni, eh? sejak tahun 2009, saya memang tak pernah bawa perjalanan ke mana-mana. Sebab saya, saya ada janji kat diri saya. Saya akan bawa ke Al-Aqsa. Tuan-tuan yang tengok saya kat TV, pergi Maroko lah, Spain lah, mana tu. Itu semua dengan program TV. Tapi bawa jemaah, saya tak bawa ke mana-mana. Eh, saya bawa ke Mekah, Madinah, mesti ke Al-Aqsa juga. Eh, sejak tahun 2009. Sehinggalah tahun lepas, setelah saya mula tak boleh masuk, saya kata, Ya Allah, dah sampai masa dah. Maknanya aku tak boleh masuk dah ni. Mana janji aku, habis. Kan? Ha, tu yang tahun lepas, saya start bawa ke tempat lain. Ke Uzbekistan lah, ke mana lah kan. Ha, bawa, bawa, ke Kashmir. Ha, tapi memang, tak tak bulan kita ada ke Al-Aqsa. Sebab saya ada janji. Macam saya cakap, Allah, aku nak maknanya, bawa orang Melayu, bawa orang sedar. kita, namakan perjalanan kita, perjalanan universiti kehidupan. Tuan-tuan pergi, akan belajar seribu satu benda, tuan-tuan silian. Saya sebagai orang yang berada dalam bidang agama ni pun, pergi sana pertama kali, 30% sejarah Nabi itu memang meningkat. Kita tengok, oh ini sejarah Nabi, Nabi, Sulaiman. Kat sini rupanya. Oh ini penjara jin. Ini tempat macam mana jin tu curi cincin Nabi Sulaiman. Dia curi cincin Nabi Sulaiman, dia duduk atas singgah sana Nabi Sulaiman. Oh kat sini tempat dia rupanya. Oh ini tempat Nabi Daud AS. Oh ini tempat oh, sejarah Nabi Nabi. Itu. Kita nampak tempat-tempat dia tu. Ha, memang 30% 40% ha, itu sejarah-sejarah para Nabi. Okey. Habis bab yang ketiga. Yang keempat Masjid Aqsa. Kita nak kenal Masjid Aqsa tu sendiri eh? Masjid Aqsa ni luas. tuan 36 36 ekar. Bab keempat Masjid Aqsa. Kenali Masjid Aqsa. Saya sedang menyiapkan satu buku 100 perkara kena tengok dekat, dekat dalam Masjid Aqsa. Bukan kota Jerusalem eh. Masjid Aqsa. Apa benda kena tengok kat Masjid Aqsa? Dalam Masjid Aqsa apa benda? Masjid Aqsa ni dia 36 ekar. Dia ada lima buah masjid, dua atas tanah, tiga bawah tanah. Dua atas tanah kubah kelabu dan kubah kuning tu. Kubah kuning. Kubah kuning itu sebahagian Masjid Aqsa tuan-tuan sekalian. Yahudi memang saja bagi tahu kita dia highlight gambar-gambar kubah kuning kemudian dia kata, ni bukan Masjid Aqsa, ni bukan Masjid Aqsa. Kita pun percaya, oh ni bukan Masjid Aqsa. Supaya apa? Dia nak kita faham Masjid Aqsa yang kecil tu je. Biar dia ambil tanah-tanah Aqsa kita tak sensitif. Tapi sebenarnya Al-Aqsa 36 Mekah, 5 buah masjid, 2 atas tanah, tiga bawah tanah. Itu Masjid Aqsa. Masjid-masjid bawah tanah yang pertama Masjid Marwani. Dekat situ dia ada kisah Siti Maryam. Yang Siti Maryam ni kalau anda kata ayah angkat dia Nabi Zakaria nak bawa makanan, fawaj apa nama? Fawajada indah rizqa. Dah ada makanan dah. Daripada mana datang, datang makanan ni malaikat hantar. Dari bilik Siti Maryam. Kan? Dekat Masjid Marwani seringkas kan? Kemudian masjid bawah tanah yang kedua, masjid utama bawah tanah sekarang itu ada tiang-tiang Nabi Sulaiman AS. Maknanya jin-jin yang bantu zaman Nabi Sulaiman bangunkan masjid Aqsa ada tiang dia. Masjid yang ketiga dia pakai masjid buruk yang bawah tanah. Eh. Masjid buruk itu dia ada tempat Nabi tamat buruk waktu peristiwa Isra dan Mi'raj. Pada zaman Usmaniyah, diletakkan satu gelang, simbol Nabi tambat buruk. Bukan gelang itu yang Nabi tamat buruk. Eh. Ha, tapi sebagai simbol saja, masjid buruk. Atas Masjid Aqsa ada dua masjid, masjid utama satu, masjid kuning satu. Masjid kuning ini bawahnya ada batu tergantung. Legenda batu tergantung kan yang kita orang Melayu kita sebut batu tergantung nak ikut Nabi Islam Mikraj dan sebagainya. Dia tak nampak terapung-apung macam ni. Dia macam ni bentuk dia. Macam ni. Dalam ribuan ulama kita hanya berbelas orang saja yang menulis mengenai batu tu terapung-apung. Jadi apa pandangan ulama lain? Ulama lain kata ya terapung-apung tapi tak semua orang direzekikan tengok. Eh, tak semua orang rezeki Sebab dalam berbelas orang aja yang menulis mengenai batu tu terapung-apung. Tapi batu tu macam ni. Dekat dalam masjid kuning itu, ada bekas rambut Nabi SAW. Eh, dulu, para sahabat bawa rambut Nabi ini letakkan. Sebab Nabi pernah sebut, datanglah kemari. Eh, tapi rambut itu pada 1924, ketika uh, ketika uh, 19, 1917 ketika British tawan Masjid Aqsa orang ambil rambut Nabi itu selamatkan. Serahkan kepada khalifah dekat dekat Turki. Khalifah tombang 19, 1924, rambut Nabi itu sekarang berada di Muzium Topkapi di Istanbul, Turki. Sambut Turki itu, rambut Nabi itu asal daripada Masjid Aqsa Rambut Nabi itu. Atau ada bekas Nabi. Okay. Mengenai Masjid Aqsa lagi, apa yang ada Masjid Aqsa lagi? Antaranya adalah ada penjara jin. Lama Nabi Sulaiman, jin, Nabi Sulaiman boleh perintah jin, jin-jin yang melanggar undang-undang di penjaranya. Imam waktu khususkan saya, saya kata, Imam, ada lagi tak jin kat sini? Dia tarik tangan saya, dia kata, jangan tanya. jangan <laughs> <laughs> tanya. <laughs> Apa lagi ada Masjid Ada singgah sana Nabi Sulaiman. kursi Sulaiman. Allah sebut dalam Quran, walaqad fatanna li Sulaiman walqaina ala kursiyhi jasadan thumma anam. Jin pernah duduk menyamar menyamar Nabi Sulaiman. Kisahnya panjanglah. Nanti boleh tengok Quran, boleh tengok buku sirah. Dekat situ ada makam Nabi Sulaiman alaihi salam. Tapi ada khilaf. Makam Nabi Sulaiman ada yang kata dekat dekat Yaman. Yaman ni sebab dekat bersebelahan isterinya Balqis. ada yang kata dekat dekat Jerusalem, dekat Masjid Al-Aqsa tu. Apa lagi kat Masjid Al-Aqsa yang kita boleh tengok? Tuan-tuan sekalian, Antara lain yang boleh kita tengok Masjid Al-Aqsa adalah tiang-tiang lama zaman Rom, zaman Rom dulu. Ha? ha, tu mana zaman dulu dalam Masjid Al-Aqsa tu. Orang Masjid Al-Aqsa dia dia buat apa saja Masjid Al-Aqsa? Tak ada satu pun tanah Masjid Al-Aqsa dibawa keluar dari Masjid Al-Aqsa. Dilonggokkan Masjid Al-Aqsa sebab Yahudi memang nak sangat tanah Masjid Al-Aqsa tu. Yang orang Islam tak benarkan Kalau di renovate batu-batu semua tetap tuan -tuan, sini. Antara lain kita boleh tengok bintang 6. Bintang 6 ni orang Islam guna lama dah. Orang Yahudi baru guna dalam 100 tahun lebih. Star of David. Kalau kita bendera Israel ada ada bintang 6, ada garis biru atas dan bawah. Apa maksud bintang 6 itu? Dia kata 6 ni adalah 6 negara yang kita nak tawan. 6 negara. Palestin, Jordan, Syria, Mesir, Lubnan, sebahagian daripada Iraq. Sebab ini semua tanah-tanah Israel kata dia. Kan? Yang tanah ini di antara dua buah sungai, antara sungai Nil di Mesir dan sungai Dajlah di Iraq. Lepas tu dia garis dua tu dan enam bintang tu. Dan tuan-tuan sekalian, duit sposin Israel, duit sposin dia, duit dia, yang budak-budak kecil pun boleh pegang duit Israel, duit sposin tu, ada tanah cita-cita dia tu. Yang enam negara ni negara besar Israel Raya tu ada. doktrin macam itu, kan macam ha, tu sekali tuan-tuan sini. Kan? itu maknanya bintang enam. Kita boleh tengok mimbar Salahuddin Al-Ayubi, mimbar yang saya sebut tadi kan, mimbar Syekh Nuruddin Az-Zanki, teknologi kayu. Sama macam teknik yang digunakan untuk membuat uh, istana apa dekat Negeri Sembilan tu. Siapa tu? Dekat Kuala Pilah tu, dekat Sri menanti kan? Pakai pesak-pesak apa? Pakai pakai apa. tak ada pakai paku tuan-tuan. 16000 keping-kepingan kayu. Teknologinya hanya orang nusantara aja ada Orang nusantara aja tentukan. Waktu cerita kita kita tak tahu apa kaitan orang Melayu kita dengan bahagian nusantara. 16 keping kayu diselak-selak selak-selak selak-selak jadi mimba Kan? Eh? Ha kita kita orang Melayu kita kan. Maksudnya tak roboh waktu. Itu. Bukan kayu besar-besar tu. 16 keping kecil-kecil kecil-kecil diselak-selak selak-selak. Eh, Arab tak ada teknologi kayu, tak ada itu dan banyak lagi lah kalau saya nak cerita hari ni sejarah dia. Doakan saya tengah siapkan buku dia 100 perkara yang nak tengok kena tengok dekat dalam Masjid Al-Aqsa. Dia ada dia ada Kubah uh, Hidir, Kubah Hidir. Imam Imam kata dalam setahun Nabi Hidir akan ada ke sini. Nabi hidup hidup lagi ke? kau baca sejarah kalau ikut ada hidup lagi. Abi macam mana nak kenal kan? kita tak tahu lah rezeki lah dalam setahun akan ada ke situ. Ada Kubah Hidir. Dia ada tempat Nabi sembahyang dengan para ambiya alaihi musallatu wasallam dan sebagainya. Ini masih Ada satu benda. Doakan saya tengah siapkan buku dia. InsyaAllah. Okey, habis bab keempat. Bab kelima. So, cepat sikit. Okay. Bab kelima, Palestin. Ataupun disebut Baitul Maqdis. Eh? Palestin ni sekarang, dia dipecahkan kepada tiga area. Area A, area B, area C. Okey. Area A untuk orang Palestin saja. Orang Yahudi tak boleh masuk area A. Area B untuk orang Israel saja. Orang Palestin tak boleh masuk area B untuk Israel saja. Area C special. Area C ni macam capital lah. Siapa-siapa yang lahir area C boleh duduk sama-sama. Yahudi ke Islam ke boleh duduk sama-sama. Area A contohnya apa? Gaza area A, Hebron area A, Jericho area A. Area B contoh Tel Aviv area B. Kan? Walaupun area A diberi pada orang Palestin, lima benda Israel jaga. Lima benda. Lima benda Israel jaga hak immigration Israel jaga hak ruang udara hak bekalan elektrik hak bekalan air dan hak security tentera Israel jaga lima benda ni sebab itu tuan-tuan sekalian apa isu di Gaza sebenarnya apa isu di Gaza sebenarnya di Gaza sebenarnya ketika Hamas menang Hamas nak minta lima benda ni itu isu dia banyak lagi tempat Hamas menang Hebron Hamas menang juga tapi kenapa tak jadi isu ni sebab Hebron berada di tengah-tengah dia tidak bersepadan dengan mana-mana negara. Jadi Hamas minta lima benda ni. Walaupun area A diberi pada orang Palestin, lima benda ni Israel jaga. Sekali lagi ya. Hak apa? Hak ruang udara, hak elektrik, hak air, hak uh, apa? Uh, elektrik, air, uh, hak apa? Hak uh, sepadan uh, dan juga uh, security ataupun tentera. Lima benda ni Israel jaga. Ha ni. So, kita ni pergi mana? Tuan-tuan Okey, C C Eresi Jerusalem. C Jerusalem eh. tu Jerusalem bagi pada dua. Ada East Jerusalem, ada West Jerusalem. West Jerusalem orang Yahudi, East Jerusalem orang orang Islam. Ada dua. Okey? Eresi. Arabi Yahudi saja. Yahudi saja. Ataupun orang yang menyokong Yahudi. Tonton sekalian. Rakyat Yahudi 7 juta, 7 juta, 1.7 ala orang Arab, tonton sekalian. Satu bentuk ni Arab yang sokong Israel ni. Kan? Eh? silan. Orang Arab ni kalau kita tak sejarah dia, dia penuh pengkhianatan ni. Allah pun sebut dalam Quran, "Innal a'rab asyaddul kufra wan nifaq." Orang Arab kalau tak beriman sangat kufur, sangat munafik. Penuh pengkhianatan. Bacalah sejarah Palestin. Pengkhianatan ni pada orang Arab dan Cuba cuba baca. Siapakah yang menombangkan kerajaan Uthmaniyah daripada dua faktor? Daripada dalaman kama Atatuk dan daripada dua revolusi Arab Yang dipimpin oleh Syarif Hussein Pada 1916 Syarif Hussein nak jadi Khalifah Khalifah Minta British bantu Okey, aku nak jadi Khalifah Aku akan gerakkan Orang Arab semua akan menentang Khalifah bin Usmania 1916 ya eh? 1917 Palestin jatuh ke tangan British Dan makin berjaya 1917 ya eh? Syarif Husin. Buriti pun kata, kau, kau gerakkan revolusi Arab daripada luar, daripada dalam kamar dari Atatuk. Eh? Kita dua, dua, dua pihak ni. Kalau tumbang khalifah, engkau akan jadi khalifah. Okey? Mas 1924. Mas 1924. Khalifah Usman dah tumbang. Syarif Husin pun dengan bangganya jumpa British. Okey, khalifah dah tumbang. Aku nak jadi khalifah sekarang. Oh, boleh, boleh, boleh. Jom kita buat pertabalan kau di Cyprus. Oh, seronok dia aku nak jadi khalifah sebab Uthmaniyah. Sampai di Cyprus dipenjarakan. Kau nak jadi raja khalifah sangat ha, kau penjara kau. Sebab 24 Syed Hussein dipenjarakan dengan Syed Tapi setelah tombang Khalifah Bani Usmania. Sebab itu dia sangat tekilan. Aku menyesalnya, menyesalnya, menyesalnya. Tapi dia tak guna dengan Tuan Syed Akhir-akhir hayat dia minta kepada British. Boleh tak aku nak sembahyang ke Baitul Maqdis? Ha? British membagi. Kemudian antarkan sampai di Jordan meninggal kat Jordan. Orang usirkan tanamlah sekitar Baitul Maqdis. sebab ada bertaubat dan sebagainya. Okey, tombang Baitul Maqdis 1967, tengok sejarah dia. 67 waktu tu Jerusalem tak tombang lagi. Right. Ya apa nama Tel sebagainya tombang. Ada satu tempat namanya Kastel. Kastel ni satu lembah. Okey. Kastel ni dijaga, oleh, dijaga oleh orang Islam. Kalau tombang Kastel, Jerusalem akan tombang. Maka ketika Yahudi mula datang 1967, dipertahankan kastel ni, lembah ini oleh orang Islam. Dipimpin oleh Syekh Abdul Qadir Al-Husaini. Cuba, cuba tengok nama dia, paling Islam ni. Tengok ke internet dah boleh kenal muka dia. Dekat badan dia sentiasa ada Quran. Walaupun dia menghafal Quran, dia nak baca Quran tu dengan mata dia. Syekh Abdul Qadir Al-Husaini. 67 tombang, kastel tombang, tombang Jerusalem. Syekh Abdul Qadir Husaini meninggal syahid dan nasyilan. Seminggu jenazah dia dipegang oleh orang Yahudi baru dibagi kepada orang Islam. Ketika dibagi kepada orang Islam, tengok-tengok tembakan itu bukan daripada depan tapi daripada belakang. Nasyilan. Di belakang. Kan? Jadi ketika Israel buat negara, 1.7 orang Arab menyokong Israel sampai sekarang. Yang dapat kerakyatan Israel dan sebagainya. Itu kat area B, area B. Area B. Kan? Jadi kita ni mana? Kita pergi area C dan area A sahaja. Kita pergi area B, area C, area A sahaja. Sebab tu kalau aku cakap kita pergi uh, kita masuk Palestin sebab sokong Israel tidak. Sebab Israel pegang hak immigration tu saja kita lalui. Tapi kita pergi dekat Jericho, kawasan A, orang Islam. Hebron, kawasan A. C, C pun kita pergi dekat kawasan orang Islam is Jerusalem orang, orang Islam duduk hotel orang Islam eh, maknanya bas orang Islam cuba kata jemaah saya kata ustaz alalan datang boleh tak nak bagi Tel Aviv nak tengok saya kata boleh ha, saya uruslah hanya perjalanan saja betul kalau kita kata kita datang bantu Israel tidak kita tahu mana area kita pergi kita jaga tuan-tuan silan kita tak jaga kemudian bab yang keenam bab yang keenam kan Okey, saya dengan Yassir Allah Subhanahu Wa Taala bawa orang pergi Palestin apa, kerja bawa pergi Palestin ni? Kan? Yang keenam, apa yang kita buat tentang Syilan? kita bantu semampu yang kita boleh lah. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, kita salah satunya grup yang grup universiti kehidupan yang saya tahu depan saya pun ada apa nama mana ibu-ibu ayah saya yang pernah atau dipanggil alumni UK lah universiti kehidupan ni. Kapet Masjid Aqsa sumbangan daripada orang Malaysia. jangan tak tahu eh. Kita ni kapet merah tu sumbangan sebahagian sumbangan daripada orang kita. PA system ketika orang melawangkan azan Aksar, sumbangan di Masjid Aqsa sumbangan daripada orang Malaysia yang kita bawa. PA system dia. Sebab tu ketika selesai PA sistem dia, anak Melayu pertama melaungkan Masjid Aqsa. Kan? Budak kecil. Kan? Dia kata, okay, kita nak pilih sekarang orang Melayu kita. Saya tak tahu sebelum ni pernah tak orang Melayu melaungkan azan, tapi ini dalam sejarah aku nak bagi sebab PA sistem ni di semua Melayu, orang Melayu buat untuk untuk laungkan azan. Orang Melayu kita pernah laungkan azan dekat Masjid Aqsa tuan-tuan sekalian. Imam belum lagi setakat ni. Kan? Tapi orang Melayu kita melaungkan azan sana. Budak kecil. Waktu tu budak tu umur dalam 12 tahun rasa dua tahun. Kan? Eh? Itu, itu sejarah-sejarah yang apa kita buat kat sana tu. Semaksimal mungkin. Kita anjurkan korban tuan-tuan sekalian, masya-Allah, berat ber, berpuluh ekor lah sampai ke Gaza kita anjurkan korban sa buka puasa. Ni Ramadan lagi empat bulan. Siapa nak sama saya untuk bantuan buka puasa kat sana. Kan? Eh? Kita bawa rombongan uh, 10 hari akhir uh, dekat Batu Maqdis. Kan? Eh? Uh, kita hampir tak tak bulan pergi. Tuan-tuan ada benda-benda yang highly recommended nak pergilah. Bulan Ramadan. Uh, korban ni bulan 5 ni Isra Mi'raj Isra Mi'raj kita sambut Isra Mi'raj di tanah Isra Mi'raj itu sendiri iaitu dekat Masjid Al-Aqsa. Atau tanah kita buat kan lah uh, chatlah apa semua tu antara ada pipe kepala pipe tuan, kalau ada duit-duit uh, syubhat duit duit uh, syubhat kan bunga bank ke apa semua kalau nak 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 sama-sama kita belikan pipe Masjid Aqsa uh, tandas dia ke apa semua kita boleh aturkan tuan-tuan dan bahagian terakhir cabaran lah ya, cabaran. Cabaran dekat sana tu tuan-tuan sekalian, dia ada dua bahagian. Satu sebuah negara lah. Sebuah negara kita kena peka lah kan. kan? Ha, so kita orang Malaysia tak mengiktiraf Israel sebagai sebuah negara. Kan? Ha, jelas dekat pasport kita. Habis tu pergi ke sana, kita pergi ke area B. Maaf, kita pergi ke area A. Area A untuk orang Palestin saja. Kita tak pergi ke area B pun. Han, untuk rasmi perjalanan kita tak pergi area B. Han, walaupun uh, abis tu, abis tu, uh, apa habis tu, habis tu apa kita ada tulis kat, ni dilarang pergi kecuali Israel, kita pergi Palestin. Tapi kerana Palestin tak ada border lagi setakat ini. Kita terpaksa lalu Israel. Itu saja itu tahu Kan itu cabarannya kadang-kadang kita kena faham. Kita pergi mana sebenarnya? Han, kita bukan sokong Israel, bukan pergi tanah Israel. Kita pergi area Palestin, area B, area A dan area C. Area C itu Jerusalem dan Masjid Al-Aqsa. Kan? So cabaran-cabaran dia tuan-tuan sekalian adalah apa yang kita boleh bantu. Paling kurang doakanlah. Kan? Antara lain cabarannya adalah saya sendirilah kan. Kan kita kita mampu. saya sendiri pun tengah menguruskan. Saya dah berapa lama dah kena blok. So doakan eh? untuk masa depan Palestin saya yakin sangat. Kalau bukan generasi kita, generasi anak atau cucu kita. Dan saya yakin orang Melayu akan terlibat langsung dalam pembebasan Palestin. Saya yakin sangat tuan-tuan sekalian. Sebab imam pun doakan. Imam imam kalau saya bawa dengan imam, imam akan cakap, Aku tengok dekat orang Melayu ke orang Nusantara ni ada keikhlasan. Dia cakap, dia cakap ya. Dan mula aku doakan supaya anak cucu kau besok akan sama-sama antara yang membebaskan Palestin. Saya cakap, amin, tolong doakan dengan imam. Okey kita tak sempat, tapi at least anak-anak kita, cucu-cucu kita kita dah cakap. Oh, kita perlu maknanya Palestin tu sebahagian daripada tanah kita. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala kita antara yang masih aktif untuk pergi ke Masjid Al-Aqsa eh. Dan kita tahu apa kita buat, bantuan-bantuan yang kita buat, doakan insyaAllah. Dan yang penting sekali, tuan-tuan sekalian, apabila kita mendoakan orang sana, orang sana juga mendoakan kita dan kebaikan-kebaikan kita insyaAllah. Mudah-mudahan satu hari nanti, kalau kata imam sun ataupun qariban-qariban dekat, Al-Aqsa itu akan dibebaskan insyaAllah. Jadi sekian saja yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kurang dalam hati kelemahan diri saya sendiri saya minta ampun dan maaf. Aku qawli ma sami'tum wa lakum muslimin fa mustaghfirin wa taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.